Selamat pagi dan selamat hari sahabat. Tajuk cerita mission kita pada sahabat ini ialah Melina yang keras kepala, mengenai Naomi Jackson yang berusia 35 tahun di negara Arizona, USA. Warden asrama perempuan itu menganggap dirinya keras kepala, tetapi kemudian dia bertemu Malena yang berusia 11 tahun. Naomi, penolong warden asrama perempuan di Holbrook Seventh-day Adventist Indian School, cuba membangunkan Malena dengan menyanyikan lagu pada pukul 6 pagi. Malena masih tertidur. Dia menggelitiknya, menepuk lengannya dan menggegarkannya dengan lembut. Malena masih tidur. Naomi mencabarnya untuk beradu tenaga dalam pertandingan tarik tali menggunakan selimut. Malena bermain permainan itu tetapi tidur nyenyak 25 menit kemudian. Malena juga tidak mahu membersihkan biliknya atau membuat kerja rumah. Tetapi cabaran terbesar warden asrama perempuan itu adalah meyakinkan Malena untuk mandi. Dia mencuba segala yang boleh difikirkan untuk meyakinkan gadis itu untuk mandi. Malena tidak mahu mandi. Dia hanya mahu mandi apabila dia berasa mahu. Malangnya, Malena sangat jarang mahu mandi apabila warden asrama perempuan itu menyuruh dia mandi. Warden asrama itu kecewa dalam kedegilan Malena, tetapi dia sama-sama keras kepala juga. Namun anda tidak akan pernah terfikir bahwa ada sesiapa yang kecewa ketika masuk untuk tidur. Warden asrama itu dan Malena selalu menyanyikan lagu tentang Yesus. Kemudian Malena memegang tangan warden asrama itu untuk mendoakan satu senarai permintaan yang panjang. Ya Yesus, saya minta Engkau memberkati nenek saya, dan saya meminta Engkau memberkati anak Puan Kennedy, dan saya meminta Engkau memberkati. Malena berdoa. Setelah selesai, dia menguncikan tangannya di leher warden asrama itu dan menjerit, "Pengering rambut!" Warden asrama itu pun menghidupkan pengering rambut yang tidak kelihatan dan meneruskan dengan kesan bunyi mencairkan lengan Malena dari lehernya sementara dia meniupkan pengering rambut itu ke tangan Malena. Cabaran hari itu pun mencair. Ini hanyalah satu permainan gurauan oleh Malena yang dituruti oleh warden asrama itu. Tidak ada pengering rambut sebenarnya. Sementara bulan-bulan berlalu, Malena mula tidak lagi keras kepala untuk mandi. Tetapi kemudian setelah beberapa hari dia tidak ponteng mandi, warden asrama perempuan itu mendapati Malena berpakaian lengkap, duduk di mejanya dengan ekspresi damai di wajahnya, menghabiskan masa. Masuk, mandi! Dia akan menyalak. Malena sudah biasa keras kepala, tapi begitu juga dengan warden asrama itu, tegas. Pada waktu tahun persekolahan sudah berjalan lebih dari separuh. Malena jarang mempunyai masalah untuk mandi tepat pada waktunya. Dia mudah bekerja sama atau patuh. Kemudian pada suatu petang, dia masuk ke asrama dengan minuman keras yang dia ingin minum sebelum tidur. Dia tidak sadar bahwa dia tidak akan tidur lena jika dia minum minuman itu. Perjuangan berlaku. Akhirnya, dia menutup diri di bawah selimut dengan air mata di matanya. Malena enggan menyanyi, berdoa dan menghidupkan alat pengering rambut. Ketika warden asrama itu keluar dari bilik Malena, dia berbisik di sisi katil Malena. Aku mengasihimu. Malena masih terjaga tetapi tetap diam. Keesokan paginya, warden asrama itu berjalan menyusuri lorong di antara bilik-bilik asrama untuk memastikan bahwa gadis-gadis sekolah rendah itu bersiap untuk sekolah. Ketika itu juga, Malena memasuki lorong itu. Warden asrama itu berhenti, teruja apabila melihat Malena kesayangannya yang masih dalam keadaan mengantuk. Sanggup melawan ngantuk itu untuk keluar dari biliknya untuk menemui warden asrama itu.
Malena memeluknya dengan pelukan selamat pagi. Saya meminta maaf. Katanya, Saya meminta maaf kerana saya telah sangat kecewa terhadap kamu. jawab warden asrama itu sambil memeluk Malena. Anak-anak bukan satu-satunya yang belajar di sekolah. Warden asrama itu pun berkata, Ketika saya berusaha mengajar Melina apa artinya menjadi pengikut Yesus, sebaiknya dia mengajar saya tentang kasih kurnia Tuhan. Terima kasih atas persembahan sahabat ke-13 Anda yang akan membantu Holbrook Seventh-day Adventist India School. Sekian cerita mission kita pada sahabat ini. Tuhan memberkati.